Jika, saya ingin uh, mengambil bahagian uh, dalam uh, pertama sekali di 4 uh, uh, SPR uh, Saya ingin mendapat penjelasan daripada pihak uh, kerajaan uh, uh, Dalam satu kenyataan dibuat oleh SPR yang menarik balik status uh, uh, pemerhati pilihan raya Terhadap mafrel uh, Dia hanya dibuat bagi saya bahawa satu benar yang tidak wajar tindakan keputusan SPR itu dibuat selepas daripada kenyataan Timbalan pembukaan UMNO Negeri Selangor yang tidak berpuas hati terhadap uh, kenyataan uh, teguran yang dibuat oleh Mafrel terhadap uh, beberapa tindakan yang telah dilakukan oleh pihak uh, UMNO dan Barisan Nasional di Selangor. Jadi uh, saya lihat bahawa perbuatan ini tidak membantu uh, untuk uh, membersihkan SPR itu akhirnya menjadikan bahawa orang melihat bahawa SPR menurut uh, telunjuk UMNO dan Barisan Nasional dan ini lihat bahawa seolah berlaku satu konspirasi antara Barisan Nasional dan SPR khususnya dalam nak menghadapi pilihan raya kecil di Ulu Selangor kemudian BINAM berkaitan dengan Jabatan Perdana Menteri ada satu peruntukan yang sebut sebanyak 10 juta untuk meningkatkan kualiti program terbitan jakim yang disalurkan Uh, kepada stesen TV yang sedia ada bagi menarik minat penonton terutama golongan muda jadi saya ingin mendapat penjelasan uh, sebelum ini uh, pihak kerajaan uh, mewawarkan bahawa akan ada satu stesen yang dimiliki oleh JAKIM uh, yang akan diuruskan oleh pihak uh, JAKIM uh, kemudian uh, saya lihat bahawa Uh, wujudnya satu uh, apa nama cadangan kerajaan untuk uh, melancarkan TV yang dinamakan Al Hijrah Media Corporation ataupun TV uh, Al Hijrah pada sambutan satu Muharram tempoh hari kemudian tak jadi kemudian uh, pergi kepada sambutan Maulid pun tak jadi jadi saya ingat sekarang saya tidak tahu uh, apakah apa nama status uh, projek ini uh, pertama sekali uh, dari si kedudukan uh, sejauh mana penguasaan Jakim ke atas stesen TV ini. Sama ada dia masih di bawah Jakim ataupun dia saya uh, menganggap bahawa adakah dia merupakan sebuah JLC uh, di bawah uh, kerajaan dan saya dipahamkan bahawa sekarang ini seolah-olah macam sudah ubah status dia menjadikan dia sebagai satu satu JLC iaitu uh, Al Hijrah Media Corporation ini. Kemudian uh, saya juga ingin mendapat penjelasan berkaitan dengan uh, uh, kedudukan uh, CEO uh, CEO kepada Al Hijrah Corporation ini. Uh, apakah uh, dia dilantik oleh uh, menteri ataupun oleh board of director yang memilih uh, beliau membuat cadangan untuk melantik beliau ataupun uh, menteri menggunakan kuasa tanpa merujuk kepada uh, board of director yang dipengerusikan oleh Tan Sri Yusuf Noor untuk melantik apa nama uh, CEO dan kemudian uh, saya ingin dapatkan penjelasan apakah lembaga pengarah ini dirujuk oleh CEO ini dalam hal-hal uh, yang berkaitan dengan perolehan-perolehan dan perbelanjaan uh, yang saya dipahamkan bahawa uh, kerajaan menyuntik lebih daripada 50 juta dan di samping zakat yang diberikan oleh bank rakyat sebanyak 500 ribu uh, kepada uh, Al-Hijrah Corporation ini TV uh, Media Corporation ini jadi uh, saya nak tahu bahawa adakah Uh, segala tender untuk recruitment dan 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 per pelbagai equipment-equipment equipment yang lain yang nak dibuat uh, dalam uh, TV ini dirujuk oleh CEO ni kepada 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 uh, apa nama board of director uh, ataupun dia membuat keputusan sendiri tanpa merujuk kepada kepada apa nama lembaga pengarah kemudian uh, saya juga ingin melihat bahawa dapat penjelasan apa kriteria untuk pemilihan CEO ni pemerintah adakah kerana dia ni hebat dia ada kebijaksanaan pengalaman dia dan sebagainya kita nak tahu sejauh mana pengalaman dia waktu dia di media prima dulu di dalam TV9 apakah pengukuran sehingga dia boleh membuat satu membantu melonjak ataupun memberikan penampilan yang hebat kepada TV Al-Hijrah Corporation iaitu ataupun TV Hijrah ini kemudian saya nak tahu juga tentang peranan apa nama kedudukan apa nama penasihat kepada kepada uh, syarikat ataupun uh, TV Al Hijrah Corporation ini penasihatnya iaitu uh, Timbalan Menteri apakah masih lagi ada status uh, beliau sebagai penasihat dan apakah nasihat-nasihat uh, yang telah diberikan kepada lembaga pengarah ini dan juga kepada kepada uh, CEO dan juga uh, saya ingin dapatkan uh, ke, apa nama penjelasan uh, bagaimana tadi uh, berkaitan dengan perbelanjaan yang telah dibelanjakan uh, oleh uh, syarikat ini dan uh, apakah dia telah diaudit uh, dalam perbelanjaan ini saya nak minta penjelasan secara detail apa yang telah dibelanjakan untuk duit uh, 50 juta ini dan di samping zakat yang diberikan oleh bank rakyat yang saya dipahamkan dan adakah uh, syarikat ini di diaudit di dan kita nak tahu apakah bentuk laporan audit uh, jika, tiga, tiga, jika tidak saya rasa bahawa dia perlu dirujuk kepada SPRM untuk uh, melihat apakah detail perbelanjaan-perbelanjaan kerana saya dipahamkan bahawa Uh, lembaga pengarah tidak mengetahui langsung tentang proses perbelanjaan yang dibelanjakan oleh uh, TV Al Hijrah ini. Uh, akhir sekali uh, Datuk Pengerusi uh, berkaitan dengan apa yang disebut oleh uh, Macang tadi, saya ingin juga mendapat penjelasan berkaitan dengan pelantikan uh, uh, kepada syarikat Global Strategic Communication ini dalam, dalam projek Global Strategic Communication kempen ini kepada FBC Media UK ini. Yang uh, ditugaskan untuk uh, antaranya ialah uh, bagi membantu uh, apa nama ataupun mem meningkatkan usaha uh, untuk membentras, uh, apa nama pengganas uh, untuk membersihkan imej Malaysia dan usaha untuk membantu Malaysia meningkatkan uh, kempen membentras uh, pengganas ataupun terorisme. Jadi saya ingin dapatkan penjelasan apa keperluan kita mengambil syarikat daripada luar negeri yang tadi dah sebut bahawa dia telah pun melantik Abco menggunakan hikmat Abco yang mana syarikat Abco ini merupakan uh, sebuah syarikat yang uh, di dalamnya ialah terdiri daripada beberapa orang bekas-bekas mereka yang menduduki uh, apa nama uh, pasukan keselamatan ataupun uh, agensi keselamatan Israel ISE ataupun yang lebih dikenali sebagai Shinbet iaitu uh, seperti uh, uh, Darren uh, Darren Bargabes Elon merupakan uh, ketua keselamatan uh, Shinbet ini. Shinbet ini yang dikenali di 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 Israel ini ialah uh, satu uh, pasukan uh, yang bertanggungjawab terhadap keselamatan dalam negeri Israel termasuk dalam menghadapi intifadah Israel. Semasa intifada uh, di Al-Aqsa dulu Shinbet ini memainkan peranan untuk mengenal pasti identiti dan lokasi pemimpin-pemimpin Palestin -pemimpin yang kemudiannya dijadikan mangsa pembunuhan oleh serangan udara tentera Israel ini syarikat yang kita ambil untuk menasihati mereka ini pengganas kita ambil untuk menasihat kita macam mana nak hadapi nak membentras kempen dan untuk membentras pengganas kemudian uh, juga diakui oleh seorang wartawan Palestin Muhammad Omar bahawa Shinbet ini uh, beliau mendakwa Muhammad Omar mendakwa bahawa beliau ditahan oleh Shinbet pada tahun 2008 dan dibogelkan dibelasah oleh 8 pegawai Shinbet yang bersenjata mengakibatkan beliau terpaksa dirawat di hospital Mahkamah Tertinggi Israel sendiri memutuskan bahawa kaedah soal siasat Shinbet keterlaluan dan melanggar hak asasi manusia dan bersifat uh, menyeksa dan kemudian juga bahawa seorang lagi iaitu Naib Presiden Abko di Washington Donald Winner dalam uh, tahun 2003 telah memberi keterangan di jatan kuasa Senat Amerika bahawa dia menuduh gerakan ikhwanah muslimin uh, serta beberapa badan kebajikan Islam sebagai pengganas dan berusaha untuk menghentikan segala aktiviti keuangan badan-badan tersebut jadi uh, begitu juga dengan seorang lagi uh, Mark Gisberg Uh, iaitu ahli lembaga pengarah AKO dan bekas duta Amerika memanggil menggelar tokoh Syed Kutub ini sebagai uh, musuh dan menyamakan Syed Kutub ini dengan dengan Hitler. Jadi saya ingin bahawa, macam bagaimana kita boleh mengambil orang-orang ini uh, untuk menjadi uh, penasihat memberi nasihat kepada kerajaan yang didukung oleh AMNO. Uh, kerajaan yang didukung oleh oleh AMNO dan Barisan Nasional yang menggunakan hikmat Hikmat Abko ini Jadi sebab itu bagi, bagi saya bahawa Penjelasan yang uh, berterus terang daripada kerajaan harus uh, diberikan uh, Dan saya harap bahawa tidak ada sesuatu yang harus dilindungi uh, Sebab bagi saya bahawa ini akan memberikan imej yang buruk Dan saya mengharapkan bahawa uh, Kerajaan harus meminta maaf kepada uh, pertubuhan OIC Dan meminta maaf kepada rakyat Palestin uh, uh, Kalau ini merupakan satu kesilapan uh, Atas uh, tindakan uh, yang dibuat oleh mereka Ya sila penang